Hari tu mereka matu series, sekarang mereka matu movie. Hey, Assalamualaikum Seafood Squad. Harap korang semua sihat-sihat belaka saya. Alhamdulillah. Allah berikan kesihatan untuk merakam video hari ini. Video berkenaan dengan tayangan Mecha Battle Movie di Jepun. Okay, hari ini baru je ada premiere. So, saya nak share dengan korang sedikit pasal premiere. And then ada pasal lagu sikit. And then saya nak bincang sikit berkenaan impact. Okay, penyiaran Mecha Battle Movie ni di Jepun. Nah, itu video hari ini. Wush, rambut. Sebelum kita mula, saya nak pesan dulu kepada semua yang belum lagi untuk subscribe ke channel Sihudin. Sekali-sekali saya akan buat video macam ni, kita akan just berborak, bercerita tentang anime in general lah. Sebab saya ni memang peminat anime dan saya buat video sebagainya untuk sokong anime. So video macam ni penting untuk channel saya, penting untuk saya. So saya kena buat video macam ni. Untuk pengetahuan korang, Mecha Battle Movie akan masuk ke Pawagam Jepun bermula 19 hari bulan 1 nanti. Tapi hari ini 14 hari bulan 1 mereka ada buat tayangan gala. Okay, perdana lah, premier lah untuk Mecha Battle Movie. Tadi banyaklah dekat social media kita nampak orang share tweet dan sebagainya berkenaan dengan premier ini. So yes, filem ni telah pun ditayangkan kepada peminat-peminat Mecha Battle di Jepun. Kalau korang rasa Mecha Battle ni tak ada peminat dekat Jepun, itu korang salah, sebab Mecha Battle memang pun dah ditayangkan. Okay, siri Mecha Battle dah ditayangkan di Jepun. Okay, musim 1 dan musim 2 saya rasa dah ada dekat Jepun di Cartoon Network. Jadi tak pelik lah kalau kat sana ada peminat-peminat tersendiri. Dan mereka-mereka ni orang yang kira nasib baik lah yang dijemput ke Tokyo untuk menonton filem Mecha Battle buat kali pertamanya di Jepun lah. So yeah, filem yang ditayangkan di Jepun ni adalah Japanese dub. Dia adalah dalam bahasa Jepun. Saya cakap tadi kan, 100% dalam bahasa Jepun. Maksudnya dia punya lagu pun dalam bahasa Jepun. Baru je Monster reveal lagu bahasa Jepun, lagu Mecha Battle dalam bahasa Jepun. So basically lagu yang sama yang Yonibon nyanyikan, tetapi dalam bahasa Jepun. Senang cerita, Monster memang bagi all out lah untuk filem ni. Okay, Monster memang nak bagi peminat-peminat dekat Jepun sana untuk tonton filem ni. Macam mana mereka tonton filem mereka sendiri untuk bagi mereka lebih appreciate lah. Sebab dekat Jepun ni bukan macam kat Malaysia. Dekat Malaysia kita lebih open dalam penggunaan bahasa-bahasa lain. Tapi kat Jepun orang memang fokus pada bahasa Jepun. Especially untuk kanak-kanak, sebab tak ramai kanak-kanak kat sana yang belajar bahasa Inggeris ataupun bahasa-bahasa lain. So betul lah, diorang kena dub ke bahasa Jepun 100%. Supaya orang kat sana lebih appreciate, supaya Monster dapat cipta peminat-peminat baru animasi Malaysia di Jepun. Tak semestinya orang-orang yang dah tengok series je. Orang yang tak tahu apa-apa pun mungkin lepas ni akan jadi peminat juga. Benda ni sangat penting tau. Okay, saya rasa impact dia sangat besar. Okay, keluarnya filem ni di sana menunjukkan yang animasi Malaysia sudah mencapai satu tahap yang filem-filem dekat Malaysia sebelum ni belum pernah capai. I mean, kita pernah lah ada filem-filem live action yang ditayangkan di luar negara for like a very short release ataupun limited release lah. Tak salah saya memang ada. Tapi untuk filem animasi Mecha Battle ni, dia akan ditayangkan di Aeon Cinemas di Jepun. Satu syarikat yang besar lah, di mana dia ada banyak pawagam lah. Korang bayangkan lah, filem ni ditayangkan di TGV di seluruh negara macam tu kan. Biasanya kan cerita anime, contoh GSC ambil, so semua GSC ada tayang anime tu. Sama lah macam ni. Okay, filem ni wayang Aeon tu ambil dan dia tayangkan di seluruh pawagam di negara dia. Ada banyak lah pawagam yang terima filem Mecha Battle ni. Bermaksud mungkin ramailah orang yang akan tonton filem Mecha Battle ni. Dekat sini kita dapat memperkenalkan negara kita, Malaysia, kepada orang-orang di Jepun. Especially kanak-kanak yang mungkin tak tahu langsung kewujudan negara kita. Selain daripada tu, kalau korang dah tengok Mecha Battle Movie, dia banyak gila terapkan unsur kemalaysiaan tu dalam filem ni. Contohnya setting dia, Kota Hilir sama macam Melaka. Lepas tu makanan dia ada macam, ada keripap, ada kuih-kuih. Lepas tu ada silat. Dan kemudian, you know, ada banyaklah apa benda yang menunjukkan estetik kemelayuan tu, dan benda tu diterapkan dalam filem ni dan sekarang dibawa ke negara Jepun. Baguslah benda tu, okay, memperkenalkan budaya kita kepada luar dan juga okay, bagi orang-orang kat Malaysia sendiri pun lebih appreciate kita punya budaya tu, okay, budaya orang Malaysia, budaya orang Melayu yang diterapkan dalam filem tu. Saya sebagai content creator anime, saya sangat banggalah dengan pencapaian ni. Bukan saya buat pun Mecha Battle film ni, tapi saya berada di situ. Bila film ni first time keluar trailer, masa Monster first time nak promote, saya di situ, saya
promote sekali lah basically kan. Antara video tertinggi views masa-masa tu adalah video reaksi kepada American Matters movie yang keluar pada tahun 2021. Okay? 1 hari bulan 1 2021, kalau tak salah dia punya trailer keluar. Saya tengok dan video tu masa tu memang orang kata fly lah dekat channel ni. And as time goes on, saya semakin banyak buat video berkenaan American Matters. Dan saya like saya banggalah. Okay? Saya buat video untuk satu IP yang sangat berjaya buat masa ni di Malaysia ni. Satu-satunya IP animasi Malaysia yang pergi ke luar negara yang dapat tayangan penuh di luar negara. So besarlah benda ni. Saya tak sabar nak tunggu masa depan nak tengok lebih lagi filem-filem Malaysia, animasi Malaysia especially masuk ke pawagam di luar negara. Kalau dapat masuk Jepun lagi, lagi bagus. Sebab Jepun susah weh nak masuk. Jepun tu kan, dia punya animasi, dia punya industri dah besar sangat. Dia macam kalau korang bayangkan nak filem-filem Malaysia yang biasa-biasa tu masuk ke pawagam di Amerika ke apa. Maksud tu tak? Macam kalau live action filem boleh tembusi Hollywood, itulah susahnya untuk anime punya movie ni untuk tembusi masuk ke dalam Jepun punya industri. Sebab anime, korang bayangkan anime tak ada peminat ke? Anime tak cukup ke kat luar sana? Berlambat-lambat anime kat luar sana. Tapi somehow filem ni ada juga kat pawagam. Maksudnya Monster berjaya juga letak filem ni di pawagam di Jepun. So it's a big achievement. So saya rasa kalau lepas ni anime lain pun dapat join, This will be amazing. Alright lah, itu je video ni. Saya rasa saya dah pernah buat pun video macam ni. Tapi hari ni oleh kerana ni, hari ni hari yang sama premier American Matters movie di Jepun ni, saya rasa saya nak buat lagi, nak cerita lagi berkenaan dengan impak dia yang positif. Obviously ada juga impak yang negatif, mungkin saya pun tak pasti. Tapi saya tak nak bincang pasal negativity. Hari ni kita nak try positif. So yeah, kita cerita pasal benda baik je lah. Terima kasih banyak-banyak kepada semua yang menonton. Yeah man, majulah anime untuk negara. Saya ambil ayat basport. Majulah anime untuk negara. Harap-harap lebih lagi anime akan pergi ke luar negara dan tunjukkan kehebatan orang-orang di Malaysia ni, okay? Animators Malaysia, penulis Malaysia, like people from Malaysia. And obviously at the same time promote kita punya values sebagai satu negara, insyaAllah. Alright, itu je. Terima kasih sekali lagi. Kita jumpa di video akan datang, insyaAllah. Assalamualaikum. Bye-bye.